Assalamualaikum dan salam hormat. Berita pagi Sarawak edisi Khamis 9 Januari bersiaran terus dari studio HD RTM Kuching bersama saya Abang Muasli Abang Abdul Samad. Kita mulakan berita pagi dari Sarawak dengan perkembangan ini. Pelaksanaan program khidmat masyarakat di kawasan luar bandar merupakan pendekatan yang diambil ahli Parlimen Miri Dr. Michael Teo Yu Keng dalam memastikan penduduk di Miri terus menikmati manfaat daripada program-program anjuran kerajaan. Dr. Michael berkata pendekatan sedemikian yang dilaksanakan di Long Lama Marudi dan beberapa kawasan luar bandar dapat memperhebat lagi penyampaian dasar-dasar kerajaan kepada penduduk setempat. First of all, they don't know that they are eligible and they find it difficult to come to town because Sarawak is big and the transport is very, very expensive. So I'm going to send doctors to as many as possible to all the small towns, Marudi, Long Lama, Gebantu, Selangau, maybe Semanggang and so on, to do the backup for the pre-program. And the public are very, very happy with this program, and I would congratulate the Minister of Health because this is exactly what the people need. Beliau berkata demikian kepada pemerintah selepas sidang media berhubung skim-skim bantuan kerajaan persekutuan di Miri. Dalam pada itu, beliau meniru individu yang layak menerima bantuan supaya melayari laman sesawang berkaitan untuk maklumat terperinci. Sementara itu, Ketua Cabang Parti Keadilan Rakyat Hulu Rajang, Abun Sui Anyit, mencadangkan supaya bantuan sara hidup dibuat secara pembayaran jumlah keseluruhan berikutan masalah pengangkutan kerana kebanyakan penerima BHH rata-rata dari kawasan pedalaman. Untuk fasa pertama mulai akhir bulan ini dijangka 300. So kalau 100 turun, 100 naik, tinggal lagi bajet 100, baki 100, hotel paling murah pun kalau ada lah RM50, tinggal 50 untuk diambil. Jadi ini secaranya tidak praktikal. Oleh sebab itulah saya mohon pengecualian daripada Kementerian Kewangan untuk memberi kepada penduduk pedalaman secara langsam jumlah keseluruhan. Kalau dia 1,200, terus bagi 1,200. Turut hadir pada program itu, Naib Pengerusi PKR Baram, Philip Jau. Lebih 200 pencari kerja menyertai program temuduga terbuka Anjuran Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso Cabang Sarawak yang berlangsung di Wisma Perkeso Kuching. Program sehari yang dianjurkan di semua cawangan perkeso seluruh negara itu disertai 5 majikan terdiri daripada syarikat-syarikat tempatan. Objektif utama untuk program itu, we are really concerned about semua orang-orang yang belum dapat pekerjaan. So this is the way on how Perkeso want to help all the Sarawakians untuk dapatkan peluang pekerjaan. This is how our initiative daripada Perkeso untuk bantu semua rakyat Malaysia, especially Sarawakian. Bercakap kepada pemberita RTM, Nur Anisah berkata pada tahun 2019, Perkeso Cawangan Sarawak telah melaksanakan lebih 20 sesi temuduga di seluruh bahagian di negeri ini. Beliau berharap para majikan khususnya di Sarawak terus bekerjasama dan menyertai Perkeso dalam karnival sedemikian dengan menawarkan pelbagai peluang kerjaya agar dapat membantu menangani masalah pengangguran di negeri ini. Sementara itu, Pegawai Tadbir Kanan Cawangan Sistem Insuran Pekerjaan Perkeso Sarawak, Shah Mimi Abdul Khalid berkata, Perkeso komited membantu golongan hilang pekerjaan di bawah Skim Insuran Pekerjaan EIS yang diperkenal sejak 2018. Sebab kenapa pekerja dianggap sebagai kehilangan pekerjaan lah. Pertama, perhentian secara biasa disebabkan oleh syarikat, sama ada syarikat tutup, syarikat pengecilan pekerjaan, syarikat menggunakan teknologi dan sebagainya lah. Beliau berkata di Sarawak sejumlah 1,751 golongan yang hilang pekerjaan dibantu dengan pembayaran allowance hilang pekerjaan berjumlah RM3.29 juta. Golongan hilang pekerjaan yang mencarum di bawah skim itu dan layak bukan hanya dibantu dari segi faedah kewangan, malah turut diberi faedah bantuan pencarian pekerjaan, iaitu mereka yang layak wajib menyertai aktiviti atau program temuduga yang dianjurkan oleh Perkeso.
Sarawak berupaya menjadi model St. John Ambulance dalam kalangan negara Commonwealth pada masa akan datang. Menyuarakan keyakinan itu, pengerusi yang juga Komander St. John Ambulance Sarawak, Dato' Sri Ang Lai Soon berkata, impian tersebut bagaimanapun hanya dapat dicapai sekiranya para ahli St. John Ambulance Sarawak terus berkhidmat kepada persatuan tanpa rasa takut dan pilih kasih serta tidak mempunyai sebarang motif tersembunyi untuk kepentingan peribadi. Dato' Sri Ang menegaskan para ahli St. John Ambulance perlu terus mendukung prinsip berintegriti, adil dan hormat menghormati dalam memberi khidmat kepada masyarakat. Beliau menyatakan demikian dalam majlis menamakan Dewan Ibu Pejabat St. John Ambulance di Kuching. Ia dinamakan Dewan Ang Cheng Ho dan Teo Hui Eng, nama mendiang ibu dan bapa kepada Dato' Sri Ang sebagai penghargaan atas sumbangan beliau kepada St. John Ambulance sejak 1970. Majlis ini disempurnakan Pesuruhjaya Tinggi British ke Malaysia, Charles Hay. Dato' Sri Ang dalam pada itu menyifatkan hubungan baik yang telah lama terjalin antara St. John Ambulance Sarawak dan St. John Ambulance United Kingdom sebagai unik. Ini kerana hubungan itu berdasarkan prinsip saling hormat menghormati. Sementara itu, Charles dalam ucapannya melahirkan rasa bangga kerana St. John Ambulance yang telah ditubuhkan di lebih 40 buah negara merupakan antara persatuan yang popular di Malaysia. St. John Ambulance memainkan peranan penting kepada komuniti melalui khidmat sukarelawan yang disediakan ketika penganjuran pelbagai majlis termasuk sukan dan pameran berskala besar. Tabung Hidupan Liar Sedunia WWF Sarawak akan terus mempergiat projek berkaitan kesedaran terhadap spesies terlindung di negeri ini. Pengurus projek WWF Sarawak, Cynthia Chin berkata, usaha itu bagi memastikan masyarakat di negeri ini terus peka terhadap penjagaan dan pemuliharaan alam sekitar. Cynthia Chin memberitahu pihaknya sentiasa berusaha dalam memastikan aktiviti yang dijalankan mencapai visi pertubuhan tersebut serta memberi manfaat kepada manusia. We have a set few topics that we work on. The key thing is aligned to our vision, and our vision is about stopping the degradation to the natural environment while at the same time bringing benefits to humanity and to people. Cynthia ditemui media dalam program santai Sarapan Bersama Media di Kuching. Jelasnya WWF Sarawak juga akan sentiasa bekerjasama dengan kerajaan negeri bagi memastikan usaha murni ini sesuai dengan dasar dan peraturan kerajaan. Tambahnya lagi, WWF Sarawak juga akan meneruskan projek lukisan mural atau seni jalanan yang dilihat merupakan peluang untuk mewujudkan kesedaran dalam kalangan orang ramai, terutama pelajar sekolah, terhadap pentingnya pemuliharaan hidupan liar terlindung ini di Sarawak. Tempoh setahun yang diberikan Kementerian Kesihatan bagi memberi kesedaran terhadap larangan merokok di premis makanan adalah mencukupi. Tinjauan RTM ke salah sebuah premis makanan di Kuching mendapati pengunjung mempunyai kesedaran dan menyokong larangan itu. Di dalam restoran. Buat masa ni, dia pun tak ada. Sambutannya, alhamdulillah okey. Sebab kita pun ada memberitahu customer lah. Kalau nak merokok, pergi di bawah jemputan. Memang sepatutnya dilaksanakan lah. Sebab bukan orang pokok saja yang makan di kedai makan. Malah ada masyarakat yang lain makan di kedai makan. Dan malah ada juga yang membawa kanak-kanak, bayi yang mungkin asap rokok ini boleh menyebabkan kesihatan bayi ataupun kanak-kanak itu terjejas. Ini sangat bagus sebenarnya. Bagus. Memang kami seronoklah dengar bila kerajaan umumkan bahawa larangan merokok ini diwajibkan kepada semua premis. Sepatutnya semua orang kena ikutlah, sebab kalau kita cakap tentang environment friendly, dia kena bebas daripada segala-galanya lah. Contoh, kalau tak dibenarkan merokok dan kita kena ikut arahan lah, sebab once kalau kita tak ikut arahan, so what about others? Tentang masalah saman-saman tu, memang kita orang kerja lah. Jadi kalau boleh, biarlah kami orang mokok jarak 3 meter daripada kedai makan. Mendapat kalau orang kena saman tu, mendapat
boleh amalkan dengan sidai lah supaya supaya sidai akan berhati-hatilah mokok di kedai makan lah. Bagaimanapun, masih ada lagi pengusaha premis makanan menghadapi masalah apabila berhadapan dengan pelanggan yang tidak mematuhi larangan tersebut. Okay. Tapi ada juga setengah orang tu di padah kita pun nangnya simak dengar. Eh, jadinya apa kisah ni dah? Kelak tunggulah orang saman-saman lah macam ya. Okey lah, dah. Memang kadang-kadang, okey juga bagus lah, bagus. In fact, memang bagus sebab cleanliness, sebab selalu diberi extra pun sedapnya masih buang kat lantai bang. Tapi tu slowly lah tidak akan apa tu improve themselves. Sepanjang penguatkuasaan selama 6 hari iaitu bagi tempoh 1 hingga 6 Januari 2020 di Sarawak, Kementerian Kesihatan telah memeriksa sejumlah 3,867 premis tempat makan. Secara keseluruhannya, 174 notis kesalahan telah dikeluarkan dengan nilai kompaun berjumlah RM42,300. Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM Sarawak berjaya merampas 37,160 batang rokok pelbagai jenama dalam serbuan ke atas sebuah premis di Miri pada tengah hari Selasa lepas. Anggaran nilai rampasan sebanyak RM3,344 dan jumlah cukainya sebanyak RM27,230. Pengarah Kastam Sarawak Dato' Sharifah Halimah Tuanku Taha dalam satu kenyataan berkata, seorang lelaki turut ditahan bagi membantu siasatan. Menurutnya, individu terlibat disyaki menyimpan rokok yang belum lulus kastam di premis untuk dijual kepada pelanggan beliau. Penjualan rokok berkenaan dipercayai bagi memenuhi permintaan daripada pekerja ladang berkenaan. Kes disiasat di bawah Seksyen 135 Akta Kastam 1967. Jika didapati bersalah, individu terlibat akan dikenakan denda 10 kali ganda nilai barangan atau RM100,000 ataupun penjara tidak kurang dari 6 bulan dan tidak melebihi 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Sekian Berita Pagi Sarawak edisi 9 Januari. Terus setia bersama kami di saluran Berita RTM, jenama media yang paling dipercayai di Malaysia. Sehingga bertemu lagi, saya Abang Muasli, Abang Abdul Samad. Salam hormat dan sayangi Malaysia Cool.